Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh bersama dengan saya Amy Sofi Ahmad dalam Waalaikumsalam. Sebelum kita nak lelapkan mata, kita dah cuci-cuci rumah semua, pastikan semua dah dah apa dah beres. Ha kita buka TV untuk sebelum kita masuk ke bilik kita nak tidur untuk kita bangun semula dan memulakan perjalanan kehidupan kita pada esok hari dengan bermanfaat dan berkualiti sebagai hamba Allah taala. para penonton bila cerita pasal tekanan kehidupan ni aduh hidup ni keras jangan hati kamu aja yang keras tapi hidup ini sememangnya keras. Tapi bagaimana adakah hidup ini keras sehingga membuatkan hati kita keras. Tidak meminta kepada Allah Subhanahu SWT. Ini akan kita bincangkan. Kita bersama dengan Al-Fatihah Ustazah Muzayyan ha, Abdullah. Assalamualaikum Ustazah. Waalaikumsalam. Warahmatullahi Wabarakatuh. Ya. sungguh kita Dekat. dengan bantal dan sebagainya. Ustazah, apa benar hidup ini keras Ustazah? Itulah yang sebenarnya yang selalu meniti. Apakah benar hidup ini keras-keras? Betapa kerdilnya kita. Apakah betul Allah jadikan hidup ini keras untuk apa? untuk kita lembutkan untuk kita minta dengan Allah Subhanahu Wa Taala dan juga kalau kita tengok berkenaan dengan ujian nabi juga diuji tapi nanti kita pula kata tu nabi nabi tak apalah kita bukan nabi para penonton kita ni hamba Allah Subhanahu Wa Taala apa mungkin Allah jadikan kita sia-sia apa mungkin Allah jadikan ujian itu sia-sia apa mungkin Allah berikan nikmat itu sia-sia pastinya ada hikmah di sebalik setiap yang berlaku. Jadi Ustazah, hidup ini keras. Bagaimana untuk kita melalui kekerasan kehidupan ini Ustazah? Masya Allah, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, semua syukur. Allah beri kita bernafas sampailah seharian ini semua urusan kita dipermudahkan oleh Allah. Bila kita sebut macam ni pada mukaddimah ni ...Amy kan kadang-kadang oh, cakap senang je dipermudahkan aku melalui sulitnya hari ni. Tapi sampai juga kita kepada malam kan berhenti dah tugasnya matahari berpindah kepada bulan sedangkan penciptanya sama. Itulah Allah yang ketika Nabi Adam AS... sampai kepada khatamul anbiya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai ke hari kiamat Tuhan yang sama itulah Allah. Hidup ini keras. Usazah memetik kepada ayatul Quran Suratul Balad ayat yang keempat 4 A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Laqad khalaqnal insana fi kabad. Sahabat Allah laqad khalaqnal insan sepertinya bersungguh-sungguh menyatakan kepada kita penciptaan manusia ini memang penuh dengan kesulitan memang keras memang dengan susah payah. So orang yang faham Quran, bertadabbur Quran, faham Quran ini manual book kehidupan, panduan dalam hidupnya. Kalau anak-anak muda kita selalu sebut hidup ini keras. So what? Apa yang kau buat dengan kehidupan yang keras ini? sahabat-sahabat dirahmati -sahabat, Allah. Kita faham Quran memang Allah kata daripada kita lahir Emi susah keluar daripada jalan yang sempit. Kita tak seperti binatang minta maaf disebutkan mereka merangkak sendiri cari kantung susu ibunya. Kita perlu diangkat oleh orang lain. Sampai kita dah dewasa, hatta ada ibu-ibu kita yang bedridden, emmi uh, berdepan dengan ibunya begitu mungkin ada air mata ibu yang jatuh mak minta maaf mak susahkan kamu mak dah tak boleh basuh berak kencing mak sendiri kerap ustazah dulu jaga mak ayah ustazah sendiri Asyik minta maaf dulu najis kamu tak sebusuk najis mak orang tua mak minta maaf sahabat-sahabat yang -sahabat, dirahmati Allah lalu apa yang kita nak sebutkan dalam kehidupan ini tempuh kerana hidup ini memang keras kalau kita dah set minda kita begitu, Amy, kita ada jalan. InsyaAllah, Allah tidak pernah tinggalkan kita. Jadi jangan sia-sia kita sebut sahaja hidup ini keras, hidup ini keras. Lalu kita tak berbuat apa-apa. Nak melembutkannya bagaimana jangan sampai hati kita yang keras semuanya akan menjadi sia-sia. Tapi kalau kita tahu hidup ini keras, kita jadikan ini sebagai satu kayu ukur penggerak utama start engine untuk kita melembutkan hati kita. Baliklah kita bertemu dengan Allah dengan kalbun salim tadi. Wallahualam. Di malam-malam hari dalam Assalamualaikum Salam ni kan, rasa nak tidur tapi bila usah cerita ni sebenarnya macam macam sedih sangat. Hidup ini keras Uzzah. Kalau macam kat Amy, para penonton, memang keras daripada kecil keras. Um, sampai sekarang maknanya ujian itu sentiasa ada. Tapi pada penonton, bagaimana kita menilai kerasnya hidup kita? Adakah daripada harta kita yang kurang? Adakah ilmu kita yang kurang? Adakah material, daripada sudut material ataupun daripada amal kita yang kurang? Jadi ini semua sebenarnya memainkan peranan bagaimanakah kita nak menghadapi kehidupan. Ingat ya, eh, Ustazah. Um kalau kita rasa kita hidup ni susah kan, kita tengok orang lain ada lebih susah. Kalau pergi razah kan, pernah pernah pergi razah, ada anak kecil. Yang mana ada satu kata-kata Arab, kekerasan itu maksudnya kesusahan itu, kepayahan itu akan melahirkan kreativiti. Maknanya susah itu akan mengeluarkan daya luar biasa, akan melahirkan sisi luar biasa yang insya Allah daripada kekerasan itu. Maknanya bukanlah kerasan maksudnya kesusahan, kehidupan dan sebagainya. Sebab tu kita nak keras itu bukan semata-mata keras. Tapi kita melihat bagaimana kerasnya kehidupan untuk kita menjadi orang yang bermanfaat di atas kerasnya hidup. Bermanfaat di atas susahnya kehidupan. Jadi bila kita rasa keras, rasa susahnya hidup ini. Apakah yang perlu kita lakukan? Apakah kita perlu fikir dan apakah kita perlu twist supaya kita tidak terus tersungkur dengan kekerasan itu? Ha, malam-malam ni kan. Masya-Allah. Rasa ha, keras betul soalan ni. Tapi sebenarnya inilah hakikat kehidupan Ustazah so Betul lah Inilah yang didambakan kecil-kecil cili padi hmm. Ami, ni. Masya-Allah tabarakallah. Jangan makan cili api malam-malam ha, kan, eh. Kan masya-Allah. Jadi ustazah sendiri emi kadang-kadang berdua saja dengan suami kan ustaz selalu cakap dengan ustazah kadang-kadang abang tengok sebab awak memiliki zaman kanak-kanak yang keras sebab tu sekarang ni boleh hidup belum tua lagi pemikiran dah macam orang tua uh, ustaz sebut macam tu sebab beza uh, latar belakang ustazah dengan ustaz dulu ustaz alhamdulillah kan diberi nikmat kehidupan daripada kecil lagi walaupun bukan orang kaya raya tapi tak dilatih sekeras bagaimana ustazah melalui kehidupan sekarang belum kita di kampung akhirat lagi, belum kita disyurgakan oleh Allah. Ini pengharapan kita. Tapi subhanallah, acap kali sebelum tidur seperti malam-malam ini kadang-kadang emi -kadang, ustazah berfikir, terima kasih ya Allah atas kesukaran, kesusahan yang dulu tu. Kalau tidak kita tak lalui semua ni. Kan sebab itu Ustazah ada risau dengan generasi sekarang yang semuanya senang. Hmm, betul. Senang nak dapat apa sebut bahkan belum sebut lagi. Birthday tu lagi tiga minggu eh mi tapi hadiahnya dah datang dulu. Oh ni hadiah tiga minggu in advance. Dua minggu in advance. Seminggu sebelum. Masya Allah kita tengok pun cemburu. Aku dulu sekali pun tak pernah dengar lagu happy birthday tu tak pernah dengar. Mak kata hidup aja pun tak sambut-sambut berdeh macam gitu. Eh, Jadi Masya Allah, Tabarakallah. Hari ini bila kita dihargai, walau dengan sekecil-kecil perkara, terima kasih Abang. Terima kasih. Sebab, sebab kita tak pernah melalui semua itu. Tapi kita nak bagi orang gembira, bahagia. Jangan sampai kita melampau memberikan kesenangan itu tanpa mereka tahu. Akhirnya, lembut, senang, damai kehidupan mereka melahirkan kerasnya hati yang lupa bersyukur kepada Allah. Kerasnya kehidupan ini melahirkan lembutnya hati yang mudah dapat nikmat sikit pun terima kasih ya Allah aku bersyukur. Kalau tak dengan ujian yang dulu barulah ustazah faham Emmy ahli syurga itu Uh, ahli neraka itu yang cemburu dengan kehidupan ahli syurga... ...minta balik ke dunia semata-mata. Ujilah aku, Ya Allah. Bagilah aku air mata seperti mana ahli syurga... ...yang mereka mengalir air mata dengan redha. Aku dulu mengalir air mata juga. Tapi aku tak redha. Why me? Tanya, Jadi hari ini mereka minta balik ke dunia semata-mata untuk diuji dengan keras oleh Allah. Jadi kalau kita faham konsep ini sahabat, kita akan merasa terhibur dengan hidup yang keras ini. Wallahu a'lam. Hai, sedih malam-malam. Assalamualaikum salam cerita pasal kehidupan yang keras ni. Sebab bila kita cerita kan berkenaan dengan hidup ni memang memang itulah katakan ujian dalam kehidupan. Tapi insya-Allah semoga hidup uh, kehidupan yang keras ini tidak membuatkan kita keras hati. Maksud keras hati ni kita rasa kita jadi jadi tegar, ha? tegar eh, ya? tegar. Ha? Kita rasa macam tak ada apa. Jadi kita tak ada tak ada perasaan, tak ada nak tolong orang pun tak lah aku dulu lagi susah. Betul. Kan? Ha, jadi kita tak ada rasa empati yang kita nak Walaupun keras ni hidup ini, tapi semoga Allah berikan kepada kita rasa kita pernah melalui kehidupan yang keras, kita pernah melalui kehidupan yang susah, maka kita bantu untuk orang mudahkan kehidupan, moga Allah mudahkan kehidupan kita dan sebagainya. Tapi kadang-kadang usah -kadang, sah. Kalau Amy lah kan, Amy suka macam nak tolong anak ke apa kan. Tapi takut-takut, takut takut tolong anak tu dia jadi macam lain. Ha, Lama -lama. Ha, takut apa naik lemak kan. Ha, takut kita asyik suap-suap dia. Sebabnya apa? Kita pernah melalui hidup yang sukar. Jadi kita nak tolong supaya dia tidak melalui kesukaran itu. Cuma yang sekarang ni kita nak minta kepada Allah Subhanahuwataala untuk pandu kita kepada jalan yang betul, jalan yang benar. Maknanya kalau kita bantu dia tu, bantu dalam keadaan yang baiklah maksudnya suruh dia solat, bantu dalam mentaati Allah dan sebagainya, bukan bantu dia untuk kesenangan dunia tu sebenarnya. Okey. Jadi bila cerita berkenaan dengan kerasnya hidup ni Ustazah, bagaimana untuk kita nak ada rasa, kita tak nak keras hati. Kan? Kita nak ada empati, masya Allah, empati yang dimaksudkan inilah sahabat-sahabat dirahmati Allah, dia tak lahir daripada kita boleh emi ha. nak belah dada. Ha. Pindahkan hati Emi kepada anak sulung Emi umur berapa sekarang? Sembilan. Sembilan tahun kan? Mungkin kecil lagi. Kalau anak Emi nanti dah umur sembilan belas tahun. Mama rasa kan nak belah dada ni nak pindah pada kamu ni. Supaya walaupun kamu dapat ayah bagi duit yang banyak. Kan hidup kamu senang. Macam mana kamu nak merasai kesusahan kawan-kawan tu? Sebab dulu ibu ni susah kan kita nak pindah. Tak mungkin boleh tak mungkin boleh sebab sahabat-sahabat iman tak boleh diwarisi sedangkan kita diajar kata Saidina Ali didiklah anakmu mengikut zamannya emi tahan anak-anak no tv no handphone ha, kan duduk je bawah ketiak mak ni anak kita tak jadi apa bahkan jauh lebih memberontak sebab depan mata dia dipaparkan sahabat-sahabat dirahmati Allah bahkan anak-anak muda contoh emi eh ya, hidup ini keras Lalu apa konten media sosial yang kita nampak. Oh nak tunjuk hero, nak tunjuk terror sangat. Letak diri tengah-tengah jalan raya yang lori boleh lalu macam tu saja. Ah oh, aku ingat bila lori datang langgar tu, keras masih hidup lagi ke apa? Sahabat-sahabat dirahmati Allah, kesian anak-anak muda yang faham macam ni. Kita nak sebut Allahumma salli ala sayyidina Muhammad dalaman kita ni dihenyak, dihentak dengan apa pun Masya Allah. Kita tengok keputusan SPM yang baru keluar ni Masya Allah kan dihantarkan keputusan cemerlang ketika menjaga orang tuanya yang sedang sakit. Besok datang pula berita ibunya telah kembali ke rahmat Allah. Masya Allah. Tapi kenapa mendapat kejayaan? Rupanya subhanallah dengan kepayahan kesukaran itulah dia mendaki setapak demi setapak. Ini yang kita nak kualiti dalam kehidupan. Jadi Sejujurnya Emi sebelum-sebelum tidur macam ni ustazah sendiri ya Allah aku bersyukur. Kalau dulu aku lahir daripada keluarga yang senang lenang, aku tak dapat merasa jiwa yang macam ni. Bagi ustazah Emi dapat bersedekah sehari seringgit yang ustazah duk kempen di mana-mana sekarang ni. Orang tanya macam mana ustazah punya rasa begitu? Sebab dulu ustazah ditarbiah dapat sehari benabung 20 sen tu pun masya-Allah ustazah dapat membahagiakan orang lain. Cikgu pencin. Boleh belikan jam tangan kat cikgu. Padahal kita anak orang miskin ni. Pasal siapa? Menabung 20 sen sehari. Ada cikgu yang guide. Now, Sazah nak pimpin orang lain. Sehari seringgit akhirnya dapat masuk korban setahun sekali. Sehari seringgit akhirnya hujung tahun. Kita dapat hantar anak orang miskin pergi belajar dekat Mesir. Beli tiket kapal terbang mereka. Ini hasil daripada hidup yang keras. Percayalah. Allahu Akbar. Itulah dia. Pemerintah hidup ini keras. Tapi insyaAllah ada jalannya inna ma'al usri usra. Kita nak berehat seketika. Teruskan setia dalam Waalaikumsalam Jangan lelap lagi. Sabar sekejap kita ada sikit lagi. Kembali selepas ini. Alhamdulillah kita masih dalam Waalaikumsalam Hidup ini keras para penonton Di keheningan malam ini Bila kita fikir-fikir balik kerasnya hidup kita. Sebenarnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam juga tak senang, tak mudah. Allah jadikan Allah uh, ayahnya meninggal ayah uh, Rasulullah SAW kemudian ibunya tinggal dengan atuknya dengan pakciknya mengembala kambing kita tak kembali kambing pun kita rasa hidup ini keras bagaimana Allah mendidik Rasulullah SAW bahawa ada lagi ujian-ujian yang bakal Rasulullah SAW tempuhi. Jadi begitulah juga dengan kita. Kalau setakat kita tak ada, kalau setakat ujian-ujian sikit tu, Ya Allah Tuhanku, kita harungi dengan ketabahan. Semoga Allah berikan kepada kita kesabaran dan juga jalan untuk kita keluar daripada kekerasan hidup ini. Jadi Ustazah, kalau kita tengok kan, kalau kita bila orang cakap dengan kita pun, sabarlah kan. Kau tak rasa apa susahnya hidup kita. Sedangkan kalau boleh kita terima, insya-Allah aku akan bersabar dengan apa jua yang telah Allah berikan kepadaku dan aku akan berusaha untuk keluar daripada daripada kesusahan ini. Tapi ini tidak. Ya Allah, memang aku ditakdirkan nak buat macam mana memang susah begini. Mungkin telah tertulis susah aku ni memang memang susahlah. Hmm. Kan? Tapi tak nak berubah. Jadi hidup ini keras bagaimana untuk kita keluar dan juga kita twist kekerasan itu menjadi orang yang bermanfaat, orang yang bersyukur dengan kekerasan itu. InsyaAllah, allah Allahumma salli ala sayidina Muhammad. Sebab tu Amy eh, orang yang tak rasa dia tak dapatlah rasa itu. kan Amy rasa tak air ustazah ni sedap ni air kosong. Tak pernah rasa ustazah air kosong dia rasa apa? Amy kata, "Oh, rasa ustazah kan. Rasa tak ada rasa apa-apa." Tawak Tawak hebat Jadi maksud Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad Sahabat-sahabat hidup ini Keras Menghasilkan sesuatu Yang luar biasa Hebat Baru-baru ni Anak-anak Anak buah Ustazah cuti Aidul Adha <coughs> Bertemu dengan Ustazah. Umi susahlah sekarang ni Kena tambah subjek Sekian-sekian Total sekarang Dah dekat 40 subjek Umi Rasa-rasa boleh ke abang Abang yakin dulu Allah yang letakkan abang dalam suasana ini. Kalau dulu atuk susahnya bukan kerana pelajaran yang banyak tapi nak membesarkan anak-anak. Abang sekarang tinggal nak pergi je madrasah. Semua yang lain orang siapkan. Cuba abang pandang. Hidup ini memang keras. Kita macam sembang dengan anak-anak remaja kena macam tu Ami. Kekerasan yang sedikit ni abang pandang Allah. Pandang Allah. Allah yang letakkan abang dalam situasi ni. Kadang dia mengadu ya, eh, kawan-kawan dia buat jahat. Banyak kali tak kena tangkap pun dengan cikgu. Sekali dia main dekat surau, kena denda berdiri lama. Abang macam tu tahu cara Allah nak pilih kita. Jangan berterusan dalam dosa. Sekali abang buat, tanda Allah sayang abang ni. Allah hukum abang melalui rotan ustaz tadi tu. Kalau ummi ada kat situ, tambah lagi. Sebab apa? Sebab jangan sampai abang main berkali-kali. Kita jatuh cukup sekali. Lalu kita bangkit. So kita ajarkan, ya salah mesti dihukum. Jangan rasa lazat, nikmat hidup ini. Kita kata, oh keras apa bapak aku sambedi kot. Takkanlah dapat kehidupan yang keras ni. Jangan mengambil kesempatan atas kesempitan orang lain. Sahabat-sahabat dirahmati Allah. Kita nak mencorakkan masa depan kehidupan kita ni, sahabat-sahabat dalam -sahabat hati Allah. Apa saja yang Allah beri dalam kehidupan kita ni, subhanallah, Allah tunjukkan jalan keluar kepada orang yang benar-benar bertakwa kepada Allah. Maka perlukan mujahadah. Kan? Inilah kekerasan yang sebenar. Nabi sallallahu alaihi wasallam kalau Amy kata susah dengan air mata, Amy cerita ni Nabi susah. Tapi sebenarnya Nabi tu kaya raya, infaknya luar biasa. Dia berinfak dengan apa kalau dia tidak dianugerahi rezeki luar biasa. Tapi memilih untuk hidup keras. Kerana apa memilih untuk hidup keras? Kerana dengannya lembut hatinya, sudi berkawan dengan orang-orang miskin dan dia diperlihatkan oleh Allah dalam syurga tu ada ramai orang yang melalui hidup-hidup yang keras. Itulah hidupnya orang-orang miskin banyak berakhir dalam syurga Allah. Maka bukan mesti yang orang-orang kaya menonton termasuk kita kaya ni Amy. Kan kita perasan sekejap tak layak syurga. Tak. Tapi memilih untuk merasai kerasnya kehidupan orang lain. Untuk aku nak mudahkan. Aku nak tolong ya Allah. Aku nak jadi sebahagian daripada mereka. Jangan jadi orang yang keras hati. Aku dah rasa kau susah dulu sekarang giliran kau pula lah itu bukan manusia yang punya perasaan seperti mana yang Allah percontohkan kepada para rasul kita wallahu akbar ini suka bila Ustaz cakap kan um Uh, memang hidup ini keras Tapi jangan sampai kita jadi keras hati Maksudnya keras hati memanglah kita kena cekal kan? Tapi jangan sampai macam kita tak ada empati lah, kan? Kata uh, Allah sikit je Kita lagi susah kan? Uh, kita jangan sampai macam tu Mungkin keadaan berbeza, situasi berbeza Biasa cakap berkenaan dengan Rasulullah SAW Bagaimana susahnya hidup Rasulullah Tapi hatinya lembut Lembut dengan isterinya Bila balik tanya Aisyah Ada makanan ke tak? tak ada. tak apalah, sesungguhnya aku berpuasa. Sesungguhnya aku puasa. Kalau kita ni kan, kalau kerah hati kan, ni tiba-tiba malam-malam lagi nak buat luahan perasaan pula kan. Mungkin, apa tak masak ni, buat apa dan sebagainya kan. Tapi bagaimana Rasulullah SAW, dia tak ketat, hati dia tak ketat. Uh, maksudnya, ketat dada ni orang kedah kata, kata, raja nak marah je kan. Uh, maknanya lembut hati Rasulullah SAW. Walaupun hidupnya dalam... Allah takdirkan tidaklah se seperti yang macam yang kalau kita impinkan dan sebagainya. Tapi maksudnya janganlah kerasnya kehidupan ini membuatkan kamu keras hati dan juga tiada empati. Jadi Rizal, kalau kita tengok kerasnya kehidupan ini pastinya ada ganjaran syurga Allah Subhanahu taala. Pastinya Allah telah meletakkan sesuatu menetapkan sesuatu itu ada hikmahnya. Bagaimana untuk kita melihat ada orang tak keras juga kehidupan dia ustazah tapi kita nak dalam rentingan doa kita ya Allah ya tuhanku walaupun ujian ini kau hamparkan untuk aku pastinya besar hikmah di sebalik ujian ini kita tidak mahu apa yang kehidupan ini sia-sia hidup ini dah susah ke akhirat pun susah juga biarlah susah di dunia tapi kita senang di akhirat Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Sebelum tidur ni ada orang yang tak jadi tidur ni sekejap gaming. Masya Allah. Jadi kita Sebab pejam apa, mata. Allah, ha, kita pejam mata. Ha, Sahabat-sahabat dan Allah. Sebab apa? Ustazah teringat nasihat daripada Dr. Aid Al-Qarni dalam kitab La Tahzan. Ingatkan dirimu tentang syurga. Jadi sahabat, kita masih boleh tersenyum walaupun hati kita sedang menangis. Percayalah macam mana Ustazah nak pindahkan rasa ini. Hilang marah-marah lalu kita semakin faham apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam ajaban ajaib kehidupan orang beriman dapat nikmat dia bersyukur dapat musibah dia bersabar maknanya tak ada yang tak baik dalam kehidupan ini ini hasil kehidupan keras dia terima dengan hati yang lembut Allah maha baik, Allah tak jadikan ini sia-sia. Ingatkan dirimu tentang syurga. Jadi mungkin ada yang sudah di pembaringan, dah ready je remote TV tu dekat tangan ni. Habis je usaha-usaha bercakap ni, tutup dah. Jadi tutuplah kita dengan orang kata piram di kata apa ini? Ya, Tidur dalam iman. Allah. Subhanallah. Allah. Kita pandang Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ya Allah, hidup ini keras. Sukar ya Allah. Kan bukan kau tak tahu apa yang telah aku lalui. Semua ini pun datang daripada engkau ya Allah. Semua ini datang daripada engkau. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tak ada tempat kembali yang paling baik kecuali aku kembalikan semula kepada engkau yang Maha mengetahui ya Allah. Andai kekerasan hidup yang kau berikan kepada aku saat ini boleh membuka luas pintu syurgamu untuk aku ya Allah. Maka la haula illa billahil al aliyil azim. Aku lemah, wahai Allah yang maha kuat. Bantu aku untuk mendepaninya, mengajar dan mendidik diri aku untuk sentiasa berdamai dengan takdir yang telah engkau pilih aku tetapkan ia berlaku dalam kehidupan aku ya Allah ya Rahman ya Rahim yang tak pernah sunyi daripada kasih sayang memandang hamba dengan penuh cinta diciptakan kita ini bukan dengan sia-sia Allah ciptakan syurga muslimin muslimat bukan untuk siapa-siapa untuk kita jadi pastikan yang ke syurga itu adalah kita wa ima kita masuk ke dalamnya dengan kekerasan hidup yang hari ini jangan tidak pernah mengimani bahawa itu adalah qada dan qadar daripada Allah ya rahman ya rahim yang penuh dengan kasih dan sayang Allah yang maha mengampuni segala dosa malam ini aku beristighfar bertaubat kepadamu ya Allah dengan kesukaran yang engkau berikan pada hari ini ya Allah engkau sedang menjanjikan kesenangan kebaikan kemudahan di penghujungnya ya mungkin bukan di dunia azab di dunia ini aku masih boleh menjerit minta tolong kepada jiran tetangga saudara mara keluarga adik beradik ya Allah tapi saat aku diberi susah azaban alima azaban syadidah di sana tak ada siapa boleh bantu aku ya Allah Maka ajarkan aku sabar, ajarkan aku ikhlas, ajarkan aku reda, ajarkan aku kuat dengan kerasnya hidup hari ini. Supaya aku tidak sakit di sana nanti dengan azab yang engkau janjikan untuk penghuni neraka. Yang ketika di dunia sahabat, ajarkan saat hati kita menangis, keluarlah memberi senyuman. Keluarlah memberi kebahagiaan kepada orang lain. Pasti dirimu turut bahagia. Wallahu a'lam. Ya Allah ajarkan aku sabar, ajarkan aku bersyukur. Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husna ibadatik. Para penonton, semoga kita tidur dengan keadaan yang tenang. Semoga healing jernih kita sentiasa dalam reda Allah Subhanahu SWT. Maafkan diri, maafkan semua. Biarpun hidup kita keras, insyaAllah Allah sentiasa ada. Ihfazillah. Ya Fazza, sehingga kita berjumpa lagi. Selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Ustazah dan kepada anda semua.